Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata kerajaan akan membentangkan rang undang-undang RUU anti lompat parti pada sesi Parlimen Julai ini. Perdana Menteri berkata bagi usaha itu kerajaan akan menubuhkan jawatan kuasa khas untuk meneliti dan menggubal RUU terbabit. Untuk akta ini, akta anti lompat parti ini, bagi menggubal akta ini, kita akan mengujukkan jawatan kuasa khas. Jawatan kuasa khas yang akan meneliti dan menggubal akta ini yang akan terdiri daripada wakil kajian malah wakil pembangkang dan juga mungkin bukan mungkin kita juga akan menjemput ahli-ahli akademia yang pakar tentang perlembagaan ya kita akan panggil sekali jadi <tuh> kalau saya harap kalau ini dapat dipercepatkan kerana sasaran kita hmm. ya ini sasaran ya sasaran kajian untuk membentangkan akta anti lompat parti ini pada sesi bulan Julai nanti. Sesi Parlimen bulan Julai. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas menghadiri taklimat mengenai RUU Perlembagaan Pindaan 2022 yang diadakan di Dewan Dek Seri Endon di Putrajaya pada Ahad. Mengulas mengenai pembentangan pindaan perlembagaan Isnin nanti, Ismail Sabri berharap pindaan perkara 10 perlembagaan membabitkan kebebasan bercakap, berhimpun dan berpersatuan dapat diluluskan dengan lebih 148 undi iaitu sokongan majoriti 2/3. Jadi seperti yang kita tahu, ada juga yang tak tahu, yang terkeliru. Tujuan kita membentangkan pindaan perlembagaan perkara 10 ataupun artikel 10 ialah untuk membolehkan akta anti lompat parti dibentangkan di parlimen. Sebab tanpa pindaan kepada artikel 10 mana-mana undang-undang pun yang dibentangkan diluluskan tidak boleh terpakai kerana akan bertentangan dengan 10. Perdana Menteri menegaskan kerajaan tidak berniat untuk melewat-lewatkan pembentangan akta terbabit. Katanya ada pihak terkeliru yang cuba memainkan isu seolah-olah kerajaan tidak ikhlas di dalam soal membentangkan akta anti-lompat parti. Maknanya, kalau detail yang disebutkan tadi boleh dimasukkan di dalam akta anti-lompat parti. Karena dalam akta, kalau yang detail boleh dimasukkan. Jadi kita akan masukkan detail di dalam akta anti-lompat Sama ada banyak yang tak setuju, dipecat, dianggap sebagai lompat parti. Ada tadi kata meja antara parti lain dengan parti lain. Ada menunjukkan coalition, adakah itu lompat. Jadi perkara, perkara ini akan didetailkan di dalam akta anti-lompat parti. Jadi tidak ada isu yang kajian tidak setuju atau melengah-lengahkan. Tetapi kita ikut peraturan Selain itu, beliau berkata ada pihak yang mengatakan bahawa dengan terpindahnya perkara 10, ia akan menyekat kebebasan untuk memilih persatuan. Di dalam pindahan tadi jelas diterangkan oleh yang berhormat Menteri Undang, Tan Sri, Tan Sri Eji, iaitu fokus kita very jelas, sangat jelas iaitu kebebasan berpersatuan masih lagi ada tapi di dalam pindaan ini disebut tentang Membership ataupun Keahlian parti politik ya. Berdasarkan tindakan Lompat yang dilakukan oleh Tindakan yang dilakukan oleh Ahli Dewan Rakyat Ataupun MP, Ahli Parlimen Dan juga Ahli Dewan Undangan Negeri very fokus Kita tak sebut, persatuan-persatuan tak sebut Bermakna persatuan bebas Dia nak melompat ke nak apa ke Bukan uh, menjadi halangan Tetapi dari segi parti saja Daripada parti ke parti Jadi itu saja yang melibatkan ahli Dewan Undangan Negeri dan ahli Dewan Rakyat. Ada cadangan supaya masukkan ahli Dewan Negara, Senator. Dan kita pada dasarnya kita bersetuju untuk masukkan Senator dan kali ini kita akan uh, masukkan ke dalam pindaan tu mungkin di dalam sesi yang akan datang. Mungkin pindaan sekali lagi kita buat waktu pembentangan Uh, Akta MC Lompat Parti ya, Tapi setakat ini Kita masukkan uh, pindaan, uh, kita masukkan Dewan Rakyat, Ahli Dewan Rakyat dan Undangan Negeri Saja, unless Kalau dipersetujui ya, ya, Kalau dipersetujui oleh speaker, speaker sebab, lah. Untuk insert Untuk kita masukkan Waktu perangkat jentang kuasa Untuk Ahli Dewan Negara Kalau boleh dimasukkan besok Dibenarkan oleh speaker, kita akan masukkan kalau speaker kata kena tunggu notis 14 hari Kita kena buat akan datang Tapi pada dasarnya kita setuju Dan kita akan bawa dalam kabinet Kerana ianya melibatkan dasar